Assalamualaikum ko salam keluarga Malaysia bersama ko aku Artinisi Samdin di Mabar Ai Bajau edisi Sabtu 9 April 2022. Perkembangan semasa COVID-19 siam. Jumlah jangkitan bau talatu di launya iko berubah iono datus 72 kes berbanding datus 76 kes bagi di lau. Nyaun kes kepatayan laporan. Menteri Kerajaan Tempatan ke Perumahan, Datuk Seri Panglima Masidi Manjun, dem kenyataan ni marak, jumlah daerah mencatat menek kok berduai kes somoroto, iono 10 daerah. Selainnya, telu lagi daerah kakal engkok catatan dilau. Datuk Masidi ngingoton, nsen pianpan bilangan kes kedembangian bau-bau tu mengkituan Sabah diom fasa stabil, tapi rakyat perlu berjogo-jogo kok nyak lupo sebab pedadusan jangkitan sporadik kakal langa nampu wau pedatus. Amun nendak semimon, 4 daerah mencatat kes 2 angka, 20 dekau daerah kes dekau angka, ngkot sepupitu lekate mencatat lekat dekau ngabut 5 kes. Nyon kes bau nerekod tak nambawan ngkot tongod. Siko datus 64 kes di low diom kategori bo-bo ngkot 2, 5 kes diom kategori telu, 2 kes diom kategori 4, ngkot dendangan diom kategori 5. Sebelum mengogo tak pabaran setarus ni, tu tantai statistik terbau kes bau nutan daerah ko kadar vaksinasi tak Sabah. Dekau operasi bersepadu perlu benuat dia menelasai isu pemakus Dakah Talatu. Emang kebiak agensi penguat kuasaan, dokon kok pihak berkuasa tempatan, polis diraja Malaysia, Jabatan Imigresen, Jabatan Kebajikan Masyarakat, engkau pen Jabatan Kesihatan. Menteri Pembangunan Masyarakat Kok Kesejahteraan Rakyat, Datuk Syahelmi Yahya Mara, jomo makus Dakah tak pelanan terkito makin aktif balik muat aktiviti gai setutan kelonggaran SOP diom fasa peralihan ngogota endemik tu. Pelbagai aktiviti telah dibenarkan, maka muncullah pengemis-pengemis jalanan di sekitar Bandaraya Kota Kinabalu, malah ada juga di sekitar Pekan Putatan ini. Apa yang kita dimaklumkan bahawa majoriti pengemis tersebut adalah bukan daripada warga negara, dan kita telah meminta pihak-pihak berkuasa tempatan untuk melihat perkara ini bagaimana untuk menanganinya. Beliau tenemuan media selepas melancar risalah kempen bijak nabang ngelak nyakalan tak bazar Ramadan Putatan. Kempen tu muan kesadaran tak jomoiko supaya menteko tabangan makailan anubana yang terdepan ngelagan nyakalan oleh sindiket nyak bengen tanggungjawab. Keputusan Perintah Laut Narusan Penanggungan Kompleks Imigresen, Kastam, Kuarantin untuk Keselamatan CIQS tak bantul pagalungan nabawan terwa yakin boleh nukar ekonomi Jomome untuk lebih maju. Puk Parlimen Pensiangan Dato' Arthur Joseph Kurup Mara, penanggungan CIQS tu pun boleh ngempastian keselamatan untuk kedaulatan Laut terjamin sedutan pindah nei Induk Laut Indonesia ngogo tak Kalimantan. Sebagai ahli ahli parlimen kawasan pensiangan, saya sedang buat perancangan dan juga persediaan untuk menerima pembangunan rancak yang akan berlaku di wilayah ini dalam beberapa tahun yang akan datang. Datuk Arthur marak bege tak media di maidan penerimaan keposokan sikot 1000 orang EJK engkau pu apko bahagian P di kau wau kusung Keningau ngogo tak pati Bersatu Rakyat Sabah PBRS tak apin-apin Keningau. Senin limpas, Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor nok pihak berkuasa pembangunan ekonomi engkau pelaburan Sabah sedia supaya narusan penanggungan CIQS tak serudong kalabakan engkau bantul pagalungan engkau penkos nyanggaran seko wau atus 15 juta ringgit. Diom perkembangan ahli, Datuk Arthur anu pentimbalan Menteri Kerja Raya Mara, penduduk mukim pagalungan akan kulik kemudahan alun-alun beturap. Betiru tu, kerja-kerja penanggungan sedang benuat mengkebiatlan 10 pagalungan, pagalungan pensiangan, pensiangan lotong setiap 10 kilometer nut telu fasa penanggungan oleh pihak konsesi Boini Lantik. Terposok nolan kampung Sinaron Suk ngabut tak linayukan tongot setiap 40 kilometer. Produk dan jenama anda kurang dikenali?
Mahu tingkatkan lagi hasil jualan? Berokai peluang package pengiklanan produk dan perkhidmatan Anda di Radio RTM Sabah dengan kadar harga iklan serendah RM60. Anda boleh memilih Sabah FM, Sabah BFM, Sandakan FM, Tawau FM, dan Keningau FM. Untuk keterangan lanjut, hubungi kami di talian atau boleh email kami di dan kunjungi Facebook resmi kami, RTM Sabah. Perniagaan Anda, keutamaan kami. Tumpuk dua masjid engkau surau di kawasan Dun Bungawan engkau membakut nerima sumbangan kewangan engkau nilai semimon RM90,000 engkau 245 kutak kurma sempangan program pemetekoan sumbangan Ramadan dan masjid engkau surau Parlimen Kimanis. Sumbangan lekat tak pejabat puk Parlimen Kimanis tu dia mengimarah masjid engkau surau khususnya di bulan Ramadan tu. Banyak lagi sumbangan-sumbangan yang kita akan salurkan bukan saja kepada masjid dan surau tetapi juga kepada kelompok-kelompok tertentu lah. Kita akan buat program di sepanjang bulan Ramadan ini, termasuk anak yatim, asnaf. Kita juga akan turun untuk beri sumbangan-sumbangan, bahkan kita juga akan mengadakan beberapa program ziarah kasih Ramadan. Puk Parlimen Kimanis, Datuk Muhammad Alamin, Tenemuan RTM, selepas ngerasmian Maidan Pemetekuan Tabangannya dan Masjid Nurul Hidayah, Pekan Bungawan. Mengharapkan sumbangan ini untuk kita terus mengimarah ke masjid kita pada setiap malam, khususnya untuk solat tarawih, untuk yang terutama sekali untuk tadarus Al-Quranul Karim. Dan mungkin insyaAllah sumbangan ini dapat kita mengadakan beberapa aktiviti lain seperti Qiyamul Lail dan juga kuliah zuhur pada waktu bulan puasa. Dengan adanya sumbangan ini mungkin kami boleh mengimarahkan surau kami dengan bermacam-macam aktiviti seperti tadarus dan juga melakukan kuliah-kuliah ilmu. Dengan sumbangan ini insyaAllah kita dapat mengimarahkan lagi masjid-masjid di sekitar Melakut ini khususnya dan dapat lagi mengimarahkan serta memperbanyakkan aktiviti yang bermanfaat untuk masyarakat. Dia mengimarah lagi Ramadan Entedoto, Pusat Khidmat Parlimen Libaran, Peluat Nabangan, Anak Yatim dan Pertubuhan Pengurusan Rumah Amal Selawat Nabi Sejati Ujana Batu Pituk Sandakan. Nut Peneteko, sumbangan barangan keperluan, kedembangian, biskut raya, kurma, ngkopan susu tepung. Semasa tenemuan RTM, Puk Parlimen Libaran, Datuk Zakaria Muhammad Idris Marak, lawatannya ngeruas salat dekau program tahunan Duai Padang selain nabangan ngelampung beban gulungan perlu demlan ibadah poso. Memberi sedikit sumbangan kepada masyarakat yang memerlukan terutama sekali pada hari ini, ialah kita menyampaikan sumbangan kepada Pertubuhan Pengurusan Rumah Amal Selawat Nabi. Dengan adanya bantuan ini, saya merasakan anak-anak di sini boleh kita bagi semangat untuk mereka. Di masa ini, Datuk Zakaria mau sektor swasta, usahawan, antara wajomo persendirian, anu bengen kemampuan, ngendok keberkatan Ramadan tu, engkau semua-semua muan sumbangan tak rumah eh. Ribuan terima kasih atas kesudian pihak YB dan tim daripada Libaran untuk melawat dan menyumbang sedikit sebanyak insyaAllah akan membantu dan menggembirakan anak-anak di sini. Terima kasih banyak. Setakat tu, sikut 46 peranak sekul, terposok 25 peranak ni umuran 4 ngabut 6 tahun, temban sepenuh ni tak pertubuhan pengurusan rumah amal Selawat Nabi anu boi tendangun tak 2012. Jemur ramai teruak galak untuk menderma barangan kekurian peranak anu terpakai untuk benuanan tak rumah anak yatim tak sekitar Kota Kinabalu. Inisiatif tu diom wan peluang untuk anak-anak yatim anu kurang bengen nasib alap untuk kulit kekuriannya.
Bertutur ke RTM, Jom Ampun Premis, City Toys, Kota Kinabalu, Rene Leong Mara, pihak ni boy nadioan dan buat kutak dengan nagu barangan ni tak setiap cawangan City Toys, terposok na tak Kota Kinabalu, engkau penampang, ngabut terlumpur dan bangi me. Saya harap semua orang boleh kongsi itu kasih sayang kepada orang yang kurang bernasib baik. Jangan membasuh lah, kalau membasuh untuk membuang itu lebih bagus terima kepada orang yang perlulah. Sementara roto-roto penderma nampang alap inisiatif tu anu buli tekito muan kedayagan untuk peranak tebiak. Ini donation ni baguslah untuk bagi untuk anak-anak yang tidak berkemampuan. Kita share kasih sayang sama dorang juga. Lagi-lagi bulan puasa ni kan, lagi baguslah kita bagi derma kepada yang memerlukan. Kita beramal sambil bersedekahlah masa bulan puasa. Bagi saya positiflah. Bagi saya baguslah sebab lagi bagus kita derma daripada kita buang permainan lah. Ya, lagi satu anak yatim ni kan, anak yatim piatu ni, dia macam tiada sumber kewangan untuk membeli mainan. Jadi tiada salah juga mau tolong kan bagi mainan. Kita boleh kongsi mainan dengan yang orang yang tidak mampu lah. Sebab mau kumpul banyak-banyak mainan di rumah pun bikin semak saja. Jadi kalau kongsi dengan yang orang tidak mampu ada bagi kesenangan sedikit lah terhadap orang. Bagi mainan yang oke sedikit, jangan terlampau rosak lah. Pembentukan barangan kekurian terpakai itu pun dijangka benagi tak jun munda. Dendangan penjawat awam ngaku niat salah tak pertuduhan nerima suapan di menabangan dan buat syarikat mengkulit projek kerja malap untuk penyelenggaraan tak Sekolah Kebangsaan Balung Tawau don tahun limpas. Tertuduh muat pengakuan ni selepas dua pertuduhan benoso tak bunda hakim Abu Bakar Manat tak Mahkamah Khas Rasuah Tawau. Nut pertuduhan, tertuduh nindakwa maku suapan seko RM5,000 lekat dembuak syarikat sebagai imbuhan mengkolek projek bergo RM223,247 tak sepuh dembangi bulan September 2020. Tertuduh nindakwa diak seksyen di kaut 65 Kanun Keseksaan amun senabit kesalahan buli nihukum penjara 2 tahun antawa denda antawa kedua-dua ni terdoh. Mahkamah netapan engkau jamin seko RM5,000 engkau dendangan penjamin selain perlu ngedean pasport antarabangsa tak mahkamah engkau ngelaporan diri tak pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM setiap 2 bulan. Tertuduh pun senutnya ngasau saksi pendakwaan. Sebutan balik kes tenetapan tak telujun munda. Pendakwaan diurus oleh pegawai pendakwa SPRM Nurul Izati Sapifi, sementara tertuduhnya ni wakilan oleh peguam. Begini abar ayah bajau ke Mobtu. Aku Artinisi Samdin. Assalamualaikum kok. Salam keluarga Malaysia.